Hai, uh, Assalamualaikum, salam satu Malaysia uh, Dalam video ini, uh, kami akan jelaskan tentang konsep teori makyum Iaitu uh, pengenalan sejarah uh, makyum, uh, struktur persembahan uh, mak Dan peralatan yang digunakan untuk uh, persembahan makyum Aa, dan watak-watak di dalam makyum, jenis-jenis tarian dan sebagainya. Majalah ini juga di, aa, ditujukan untuk lebih memahami butiran tentang makyum dan diharapkan dapat dipergunakan sebagai salah satu acuan, petunjuk maupun pedoman dan juga berguna untuk menambah pengetahuan bagi para penonton. Makyum merupakan satu tarian Melayu yang begitu unik dan halus sifatnya. Ia merupakan satu kombinasi dari unsur-unsur tarian, muzik, drama dan komedi yang dipentaskan secara teater keliling. Lakon terdiri daripada garis-garis muda dan jelita yang mengambil semua peranan lelaki dan perempuan tercari watak-watak komedi atau penan. Lahirnya keadaan begini kerana makyur merupakan hiburan bagi permaisuri-permaisuri dan puteri-puteri raja. Oleh kerana membimbangkan sekiranya mereka ini jatuh hati kepada pelakon-pelakon Mak Yung Semasa raja dan pembesar-pembesar uh, meninggalkan istana Untuk menjaga keselamatan negeri dan lain-lain tugas jenis tarian Mak Yung, terdapat tujuh jenis persembahan Mak Yung yang pernah wujud Setiap jenis persembahan Mak Yung mempunyai sedikit perbezaan yang membezakan Di antara satu dengan yang lain Persembahan Mak Yung yang pertama ialah Mayu Patani. Mayu Patani ditemui di Patani Yala dan Narawati. Tiga buah wilayah di Selatan Thailand yang yang dahulukan merupakan wilayah Kesultanan Melayu Patani. Mayung Kelantan ditemui di negeri Kelantan dan daerah Besut Terengganu Malaysia. Mayung Kedah ditemui di negeri Kedah Malaysia. Sekarang kita akan melihat pergerakan asas tayang Mayu. Pertama, duduk atas tumit, tangan sembaku. Yang kedua, tangan gajah, lambung melalai. Yang ketiga, tangan burung terbang. Yang keempat, tangan ular sawah mengorak lingkaran. Yang kelima, tangan seludang menolak maya. yang keenam tangan sulut bermain angin yang ketujuh tangan liu kiri lang long lai ke kanan yang ai sekali kirat penghabisan Watak-watak yang penting dalam sesebuah cerita Mak Yong adalah Pak Yong menjadi raja atau pemerintah dan menjadi tulang belakang cerita Mak Yong Pak Yong muda, watak utama atau, atau hero dalam cerita Mak Yong Watak ini yang mengalami berbagai-bagai peristiwa dari saat ia dilahirkan hingga dewasa semasa cerita berkisar di sekitar kehidupan Pak Yong muda Mak Yung juga pemain seri dan dalam setengah cerita mengambil peranan yang penting sebagai watak utama Puteri Mak Yung sebagai heroin dalam cerita Mak Yung Peran, terdapat beberapa orang peran atau pelawat dalam cerita untuk Mak untuk Yung Untuk Mak Yung adalah cerita Mak Yung yang mempunyai struktur yang tersendiri Bentuknya adalah sama dalam semua cerita tang dimainkan Setiap cerita bermula dengan upacara menghadapi rebab di mana watak utama akan menyanyi solo dan diikuti kor. Pelakon-pelakon akan membuat gerak seni jari, bahu dan badan sambil menyanyi. Akhirnya, mereka bangun secara perlahan dan berdiri tegak sebaik sahaja habis nyanyian solo. Ada enam jenis alat-alat muzik untuk makyong. Yang pertama adalah tawak atau gong. Tawak ibu yang lebih besar daripada tawak anak diperbuat daripada tembaga bunyian tawa ibu lebih rendah daripada bunyian tawa anak. Kedua-duanya digantung dan dipisahkan oleh dua batang kayu yang dinamakan mengembang. Itu adalah gendang ibu dan gendang anak. Kedua-duanya berbeza dari segi saiz dan bunyi. Muka besar ditutup dengan ber Belulang lembu, manakala muka kecil ditutup dengan kulit kambing. Yang ketiga adalah canang. Canang anak dan ibu diperbuat daripada tembaga. Perbezaan antara dua canang ini akan hanya dapat dikesan melalui bunyi yang dihasilkan oleh alat muzik tersebut. Sembahan mayok tidak memerlukan prod tetapi pakaian wata-wata adalah lengkap dan maha harganya. Wata-wata penting dalam makyuk diberikan, diberikan nama khas dan setiap wata mempunyai pakaian lengkapnya sendiri walau untuk apa cerita sekalipun. Pakaian mak yang muda adalah sama. Kedua-duanya memakai setanja atau mahkota dibuat dari badu khas dengan hiasan mutu. Mereka dan mempunyai tepi yang berkilau. Di bahagian atas setanja dihiasi dengan beberapa kuntung melo, beberapa ikat. Munga melo juga digantung pada alas tengah kiri. Cerita-cerita dalam wayang menjalani beberapa tahap perkembangan Ia bermula dengan cerita asas iaitu Dewa Muda Yang menceritakan tentang asal usul mayung Berdasarkan cerita ini, ia berkembang menjadi tujuh dan kemudian dua belas cerita Dua belas cerita yang dianggap lengkap asli dan cukup nilai seninya adalah Dewa Muda, Dewa Pencil, Dewa Sakti, Dewa Indra, Indra Dewa Dewa Panak, Ending Terjali, Anak Raja Gading Berlimang, Raja Tangkai hati raja muda lak leng, raja muda lembek, raja besar dalam negeri ho gading, bentara muda.